Okay guys, so sekarang ni aku masih berada di Winto Painting. So this is GTI. This is GTI bro. Nampak. Handsome lah, handsome GTI. And then we got Proton Iris. The one yang dalam video aku hari tu, yang aku buat content, this is Iris. This is Iris bro. And then we got another monster. The one and only Golf R bro. So hari ni kita ada 3 hatchback. Consists of Golf R, Proton Iris, and also GTI MK7 tuned by Revo. Memang handsome ah. So ada itu perkembangan teman. Tak tahu pun datang support member-member. Baik. Few berkental. Okay bang, so lepas ni bang, apa plan kita bang? Plan kita? Lepas ni kita kasih gegar lah Bijo. Kasih gegar Bijo eh? Gegar Bijo. Yes. Wajib. Datang ke KL mesti kena Bijo eh. Betul. Dekat mana dekat dah kan? Dekat dengan Subang. Tu lah. Nak engine oil tak? Tak apa bang. Boleh ke macam mana buat? Itu aku tak tahu. Kalau sikit boleh ambil akunya je. Tak apa bang. Kan kalau saya jumpa bila-bila saya beli. Ya. Buang. Okay guys, so ada minor problem sikit. Nak top up kan dulu. Minyak hitam. Pakai S240. Bila? Oh, balik Melaka. Itu dia guys, orang Melaka guys. Tadi ada insiden ni rasa. Haah, dekat Lu Gajah. Ah, Melaka ah, Melaka ni ah. Ni tiga-tiga hatchback ni ah. Tiga-tiga hatchback. GTI dia garang sebab apa? Sebab merah ni ah. Ya, doh. Ah, dia garang sebab tu. Signature GTI. Tu dekat tu dia punya special dia. Dengan dia punya ni, ha ni. Kanak-kanak ni. Itu dia guys. So korang boleh sambung tengok video aku dekat Big Joe. Yes, stay tuned. Mantap Pak Abu, Okay guys, aku nak bagi tahu. Aku dengan Abang Azami, kita orang on the way nak gerak ke kedai Big Joe. Kedai Blue Pekin dekat Putrahat. So hari ni ada 3 hatchback. Di depan kita yang lead adalah sebuah MK7R. Di belakangnya adalah adiknya MK7 GTI. Dan di belakang lagi adalah Proton Iris 1.6. Terbaik guys, terbaik. Saksikan. Muah. Okay guys, ni lah kosong sikit. Itu dia MK7 GTI. Depannya lah MK7R.
tahu kan ini nak ke mana kan. Nah, ni hari Putrahat ni. Okay guys, kita dah nak sampai dah guys. Kita dah ada nampak dah Big Joe ada di mana-mana. Serius. Serius pergi dia terus. Big Joe ada di mana-mana. Itu dia guys. Itu dia. Kira dia terus. Macam ni bang, okey. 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 Mantap eh? Mantap. What up guys? So finally aku datang kembali ke Big Joe. Alright guys, so this is it. Big Joe hari ni penuh. Ni Volvo. Mantap, mantap. Big Joe hari ni settle, basuh Volvo. Ini dia R32. R32 parking in the house. Abang Oji, itu dia. Oh guys, mantap. Wakya MK6R. MK6R Wakya parking betul-betul kat depan Big Joe. Baik guys. MK7R. MK7R carbon. One of the most handsome MK7R yang aku nampak. Ini dia guys. Ni Yellow Lightning ni. Ni dia punya, orang kata apa? Dia punya muka hadapan lah, orang cerita. Muka hadapan, front page dia. MK7 GTI. Melaka mari bosku. Melaka mari. Okay guys. So Abang Waji yang nak belanja bunyi kereta MK6R Wakya. Aman. MK6R Wakya. Wakya, kita orang tengah belanja. Kita orang tengah belanja kereta awak Wakya. Itu dia. Dia tak lain, dia ada dua tu. Steam lah mat, 6R. Memang steam guys. So aku hanya pernah tengok dekat YouTube. Kali ni aku betul-betul kat depan mata bai, Wakya ni kereta. Guys, bang seat dia handsome, bang seat dia. Seat dia handsome lah. Wakya, Wakya. Rim T37. Tuannya tak ada. Aduh, hai. Itu dia. Owner Bimas F30 guys. Aku kalau pandang F30 ni kan, tak tahu cakap apa lah. Memang steam lah guys. Ya Allah Akbar. Ni M3 punya side mirror. Ni F30 juga. Ni lampu, lampu free facelift. Steam lah. Guys, guys.
tak cukup perang lagi lah Long. Okay, tak cukup perang. Lepas tu kita jumpa Wakya lah buat. Ni Wakya buat ni. Stepan juga Long. Tak ada tabung je kan. Tak ada tabung langsung. Tapi dalam koyak sikit lah kan. Dalam bunyi lori. Allahu Akbar. Guys, ni sit apa guys? Wakya, aku tengok dah sini. Wakya, sorry Wakya Eden dari Melaka ni tak puas hati betul lah. Ya Allah Akbar. 6R mat. Berapa mileage Wakya? Buka aircon mai. Okay guys, handsome lah guys, handsome daripada belakang. Aduh, hai. So guys, tadi aku dah rasa adrenalin duduk jadi passenger belakang. 6R memang mengancam. 7R pun aku dah jadi passenger belakang. GTI pun dah rasa, ui, penangan golf ni lain macam. Penangan golf memang lain macam. Seksi mat. Memang terbaik guys. Yeah, F30 in the house gang. In the house. Eh, kita hari ni bukan hanya golf aje eh. Fighter golf eh. Fighter Bemus. Kalau kau nak tahu, Bemus tu BMW fighter, orang kata Bemus ah. So ada event malam bang? Ada event malam ni eh? Oh, ke BM eh? Volvo. Oh, Volvo. Betul. Volvo. So, Abang Oji ada event malam ni dekat Sunway Paddock. Fighter BM. Aiwah eh. Nice. Dia kalau cakap pasal BM ni, orang kata hot sedan kan? Hot sedan lah. Nasib baik BM tak keluarkan kereta hot hatch lah. Kalau dikeluarkan hatchback, dia kacau market. Dekat kaca market. So, dia lain sikit bro. Kalau nak cakap pasal BM punya player memang lain mat. Sebab apa aku cakap lain? BM ni dia punya design dia. Yang pertama, BM punya ni. Alamak, ducktail. BM punya ducktail kau tak boleh tiru dekat mana-mana. Even Audi, even Volkswagen, ducktail BM. Memang padu mat. Memang terbaik mah BM. Padu lah.
So, orang ni nak belanja. Okay bro. Okay bro. Ada masa terjumpa eh. Alright, alright. Itu dia guys. Itu dia guys. Mata bertajam lah. Mata dia. Mata dia. Belanja betul lah. Ini berapa decibel lah ni? Mantap, mantap, mantap. Okay, fighter Bimus nak keluar. Welcome home. Welcome home. OG in the house. Owner tu. Tu owner. Kereta dia. So, who's driving his car? Siapa yang memandu kereta dia? Hai, smart. F30 in the house. Warna merah.